Adakah cinta dan keadilan serasi? Apakah kecacatan yang ada pada keadilan tanpa kasih? Apakah kecacatan pada kasih tanpa keadilan? Bagaimanakah Tuhan menggabungkan kedua-dua unsur ini? Adilkah Allah menghukum orang yang berdosa? Tidak adilkah Dia melakukan ini? Adakah Tuhan menyesali tindakannya yang adil atau kasih? Halo, selamat kita bertemu kembali di channel Wahyu Pengharapan melalui segmen ringkasan pelajaran Alkitab. Dan melalui video kali ini saya akan memberi ringkasan bagi pelajaran yang ke-6 dengan topik kasih Tuhan terhadap keadilan. Jadi pastikan Anda menonton hingga ke ujung video ini untuk dapat menyaksikan semua butiran yang menarik yang terkandung di bawah topik dalam kajian kita pada minggu ini. Namun saudara, sebelum itu jika ini adalah pertama kali Anda menonton video di channel ini, saya mengundang Anda untuk tekan like dan share video ini, serta subscribe pada channel ini, dan tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video kami yang akan kami muatkan di masa akan datang. Oleh itu saudara, tanpa berlengah lagi, mari kita dahului dengan membaca ayat hafalan kita yang dipetik dari Yeremia 9 ayat 24, kita baca dari Alkitab Versi Borneo bunyinya. Tetapi sesiapa yang hendak bermegah, biarlah dia bermegah karena hal ini, bahwa dia memahami dan mengenal aku, bahwa akulah Tuhan yang menunjukkan kasih abadi, keadilan, dan perbenaran di bumi. Sesungguhnya hal-hal itulah yang kusukai. Demikianlah firman Tuhan. Saudara, melalui pelajaran ini kita akan memahami satu konsep mengenai Tuhan yang menunjukkan kasih abadi, keadilan, dan sifat Tuhan yang tidak berubah. Namun, Dia boleh bertobat atau menyesal. Melalui perkongsian ringkas ini, kita akan dapat memahami konsep Allah yang bertobat atau menyesal, dan Allah yang tidak berubah, dan bagaimana kita dapat memanfaatkan konsep ini dalam hubungan kita dengan Allah. Untuk itu, saudara dan saudari, sedang penonton di mana saja Anda berada, kita mulakan dengan topik yang pertama pada hari Had, kasih dan keadilan. Mazmur 85 ayat 10 berkata, kasih sayang dan kesetiaan telah bertemu, pembenaran dan kesejahteraan telah berdekapan. Kasih adalah sebahagian daripada watak Tuhan. Adakah keadilan juga sebahagian daripada tabiatnya? Mazmur 89 ayat 14 berkata, kebenaran dan keadilan adalah asas takhtamu, kasih dan kesetiaan mendahuluimu. Kedua-dua keadilan dan kasih sayang adalah asas pemerintahan alam semesta, karena ia adalah sebahagian daripada watak Tuhan dan berasal daripadanya. Inilah sebab mengapa sebahagian besar daripada mesej yang diberikan oleh Tuhan kepada para nabi termasuk mengecam situasi yang tidak adil yang perlu diperbetulkan oleh orang ramai untuk dapat bersekutu dengan Allah. Ayat mengatakan, Dia telah menunjukkan kepadamu, hai manusia, apa yang terbaik dan apakah yang dikehendaki Tuhan daripada kamu. Bertindak adillah dan mencintai belas kasihan dan hidup dengan rendah hati di hadapan Allahmu. Seterusnya pada hari Senin kita membahas topik Tuhan sepenuhnya baik dan benar. Mazmur 145 ayat 17 berbunyi, Tuhan benar dalam semua caranya, penuh kasih dalam semua perbuatannya. Saudara, Tuhan tidak hanya meminta kita melakukan apa yang betul dan menunjukkan kasih sayang. Dia sentiasa dan pada setiap masa mencontohkan sifat-sifat ini. Tuhan sahaja yang sentiasa melakukan apa yang pengasih, betul, dan adil. Alkitab mengisytiharkan bahwa Tuhan bertindak adil setiap pagi. Tuhan tahu apa yang terbaik untuk semua orang, mahukan apa yang terbaik untuk semua orang, dan sentiasa berusaha untuk mencapai bagi semua orang. Walaupun mempunyai semua otoriti dan semua kuasa, walaupun tiada sesiapa yang di atas Dia yang boleh menilai tindakannya, walaupun memiliki hak untuk bertindak mengikut kehendaknya, namun Tuhan tidak pernah melakukan sesuatu yang bertentangan dengan keadilan.
Dia tidak pernah melakukan apa-apa yang salah dan juga tidak mendorong sesiapapun untuk melakukan sesuatu yang salah. Walaupun dia sentiasa mencari keadilan, dia tidak pernah gagal untuk mengasihi. Oleh itu, apabila Musa meminta untuk melihat kemuliaan Tuhan, Tuhan menjawab, "Segala kegemilanganku akan kulalukan di hadapanmu, dan aku akan menyeru nama Tuhan di hadapanmu. Aku akan mengasihani sesiapa yang kukasihani, dan aku akan berbelas kasihan kepada sesiapa yang kubelas kasihi." Keluaran 33 ayat 18 dan 19. Pada Selasa, karakter Tuhan yang tidak berubah. Yakobus 1 ayat 17 berbunyi, "Segala pemberian yang baik dan sempurna diturunkan dari surga oleh Bapa, sumber segala cahaya, tidak berubah dan tidak seperti bayangan yang berubah-ubah bentuknya." Saudara, Tuhan tidak berubah. Pernyataan berkategori ini mesti dipahami sebagai bermaksud bahwa tabiat Tuhan tidak boleh berubah. Jika dia kasih, dia sentiasa bertindak dalam kasih. Jika dia adil, dia sentiasa bertindak dalam keadilan. Seperti yang dapat dilihat daripada perbualannya dengan Abraham tentang Sodom, Tuhan bersedia untuk membuat perubahan dalam tindakannya selagi ini tidak mengubah intipati kasih dan keadilannya sendiri. Kita mendapati sukar untuk memahami ketidakboleh-ubahan Tuhan karena kecenderungan kita untuk mengubah perasaan kita. Hari ini kita setia, esok kita tidak setia. Hari ini kita berkasih dengan bersungguh-sungguh, esok kita acuh tak acuh. Hari ini kita berjanji akan sentiasa bercakap benar, esok kita berbohong tanpa segan silu. Tuhan tidak begitu. Dia sentiasa setia, sentiasa mengasihi, sentiasa benar, dan tidak berubah. Saudara, seterusnya pada hari Rabu, Tuhan yang bertaubat. Kita baca ayat yang berbunyi, "Allah bukanlah manusia sehingga dia berbohong, bukan anak manusia sehingga dia menyesal dan berubah pikiran. Jika dia berfirman, tidak akankah dia lakukannya? Jika dia berbicara, tidak akankah dia laksanakannya?" Bilangan 23 ayat 19. Saudara, bertobat melibatkan konsep bahwa sesuatu itu tidak dilakukan dengan baik. Oleh itu, pertaubatan oleh Tuhan adalah sesuatu yang kita tidak dapat fikirkan. Namun demikian, beberapa teks Alkitab berbicara tentang Tuhan sebagai bertaubat. Tuhan tidak berundur dari rancangannya untuk kebaikan kita. Itulah sebabnya janji-janjinya sentiasa boleh dipercayai. Namun dia bersedia untuk bertobat, yaitu tidak melakukan apa yang dia hendak lakukan, yaitu menarik perlindungannya dan menolak hukuman atas kita sebagai balasan kepada pertobatan kita. Oleh itu, Tuhan menangguhkan penghakimannya sebagai tindak balas terhadap pertobatan dengan tepat karena tabiatnya adalah baik, adil, pengasih, dan penyayang. Saudara, konsep bertobat bagi Tuhan ialah tidak melakukan apa yang dia rencanakan untuk dilakukannya. Contohnya, ketika rencana untuk memusnahkan Nineveh. Akhir sekali kita membahas topik berpegang teguh pada kasih dan keadilan, yaitu yang kita kaji pada hari Kamis. Ulangan 32 ayat 4 berbunyi, "Dialah batu pejal yang sempurna pekerjaannya karena adil segala jalannya. Allah yang setia tanpa kecurangan, dia adil dan benar." Saudara, kesempurnaan kasih Tuhan jelas terbukti dalam tindakan mempersembahkan nyawanya untuk menyelamatkan kita daripada dosa. Tindakan yang sama ini juga menunjukkan kepada kita kesempurnaan keadilannya. Berbeza dengan kasih kita, Tuhan terus mencurahkan kasih-Nya yang sempurna, walaupun kepada mereka yang tidak mengasihi Dia atau tidak layak menerima manfaat-Nya. Kasih Tuhan melebihi jangkaan yang munasabah, tetapi Ia tidak pernah membatalkan atau melanggar keadilan. Dia menjemput kita untuk bertindak seperti Dia, berpegang teguh pada kasih dan keadilan. Saudara, apabila Tuhan akhirnya menegakkan keadilan di dunia ini dan karena kasih akan menghapuskan kejahatan dari alam semesta,
setiap makhluk akan memuji keadilan Tuhan yang sempurna dan kasih yang sempurna. Saudara, sebagai kesimpulan, berikut adalah 3 poin utama pada pelajaran kita minggu ini. Pertama, kasih dan keadilan adalah sebahagian daripada watak Tuhan. Kasih dan keadilan bukanlah sifat yang bertentangan tetapi saling melengkapi dalam pemerintahan Tuhan. Alkitab menegaskan bahwa kedua-duanya adalah asas taktahnya dan Tuhan menghendaki umatnya untuk hidup dalam keadilan dan kasih sayang. Yang kedua, Tuhan adalah benar dan tidak berubah. Saudara, Tuhan sentiasa bertindak dengan kasih dan keadilan karena sifatnya tidak berubah. Walaupun dia memiliki kuasa penuh, dia tidak pernah bertindak bertentangan dengan keadilan atau mendorong kejahatan. Tuhan juga bersedia menyesuaikan tindakannya dalam peristiwa tertentu tanpa mengubah tabiatnya yang kekal. Dan yang ketiga, keadilan dan kasih Tuhan ditunjukkan dalam penghakiman dan penyelamatan. Tuhan tidak pernah membatalkan keadilannya demi kasih atau sebaliknya. Kasihnya jelas dalam penebusan manusia melalui Kristus, sementara keadilannya akan ditegakkan dalam penghakiman akhir. Umat manusia dipanggil untuk meneladani Tuhan dengan berpegang teguh pada kasih dan keadilan. Saudara, sekian ringkasan pelajaran Alkitab untuk kajian kita minggu ini. Saya harap Anda telah mendapati maklumat yang dikongsikan sangat berinformatif dan membantu. Dan sekali lagi saya mengundang Anda untuk tekan like dan share video ini serta subscribe pada channel ini dan tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video kami yang akan kami muatkan pada masa akan datang. Dan juga sekali lagi, jika Anda ada pertanyaan atau ada pandangan atau komen yang ingin dikongsikan, sila luangkan masa untuk meninggalkan komen atau pertanyaan di bahagian komen di bawah ini atau hantarkan ke nomor yang tertera. Terima kasih karena menonton dan kita jumpa lagi di video akan datang. Tuhan memberkati Anda.